Oke, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, so untuk kali ini kita akan sambung dengan lecture video content kita. So first and foremost, ini merupakan video lecture content buat kali yang pertama disebabkan oleh kesibukan saya untuk beberapa minggu yang lepas. Dan untuk kali ini kita akan sambungkan topik yang pertama kita dan insyaAllah kita akan teruskan dengan lecture selanjutnya lah. Okay, so untuk bahagian seterusnya, if I'm not mistaken, we still under the topic of the anatomical body, maps of the human body. Dan ini merupakan bahagian yang terakhir lah bagi maps of the human body, iaitu kita akan tengok kepada cutting planes ataupun section. Okay, so cutting planes ni maksudnya adalah tata cara potongan apa ni? Potongan struktur badan lah. Okay, yang terbagi pada tiga lah. Okay, kalau kita ikut kat sini kita ada tiga jenis cutting planes ataupun dalam Dewan Bahasa Pustaka dipanggil planar. Okay, so yang pertama sekali adalah transverse. Okay, transverse or horizontal cutting. Horizontal maksudnya potongan secara melintang. Okay, so transverse or horizontal cutting, okay, means it is going to separate between the superior and inferior portions of the body. Maksudnya, bila kita dalam keadaan berdiri, okay, bila keadaan berdiri, kita buat potongan melintang dan ini akan membahagikan badan kita kepada atas dan bawah. Okay, bahagian atas dan bawah. Okay, so itu maksudnya separates between superior and inferior portions of the body, maksudnya membahagikan atas dan bawah. Okay, and then potongan yang jenis kedua iaitu sagittal separates between right and left portions of the body. Okay, iaitu membahagikan badan kita kepada bahagian badan kanan dan bahagian badan kiri. Okay, so masing-masing boleh letak tangan dekat hidung. Okay, so bila letak tangan dekat hidung, okay, ianya membahagikan garis tengah lah. Garis tengah badan, okay, dekat hidung, dia akan membahagikan badan kita kepada right and left portion, bahagian badan kanan dan juga bahagian badan kiri. Okay, right. Dan potongan planar yang ketiga iaitu frontal or coronal cutting separates between anterior and posterior portions. Ini agak unik lah ni. Okay, jadi kita letak tangan kat tepi. Okay, you supposed to know, okay, that frontal or coronal cutting ni dia akan membahagikan badan kita kepada bahagian badan hadapan, anterior portion, and also bahagian badan belakang, posterior portion. Okay, right. Okay, so A adalah contohnya potongan apa ni? Potongan secara sagittal lah, iaitu that separates our body into right and left portion of the body. Okay, ini dia frontal or coronal cutting. Okay, membahagikan badan kita pada anterior and posterior portions. And the first one kita dah tengok tadi adalah transverse cutting ataupun transverse plate, which separate our body into superior and inferior portion. Okay, right. Okay, so kalau dalam keadaan yang merintang, okay, so kedudukan badan kita, kita berbaring. Kalau kita tengah berbaring, kalau kita minta pasien berbaring, kita biasanya namakan kedudukan itu adalah panggil supine. Yeah, supine. Right, manakala kalau pasien, kita minta pasien menyerap, biasanya itu keadaan prone. Okay, keadaan prone. Okay, right. Teruskan lagi. Now we going to look at the body cavities. Okay, so bahagian maps of the human body tu kira dah selesai. Right, sekarang kita pergi masuk kepada subtopik yang lain. Okay, daripada maps of the human body. So, kita sekarang tengoklah ada beberapa ruang dalam untuk badan kita ni yang dipanggil sebagai body cavities. Okay, so body, what do you mean by body cavities? Okay, body cavities are spaces within the body that helps to protect, separate and support our internal organ. Maksudnya adalah ruang-ruang kosong dalam tubuh, okay, yang mana biasanya cavity tubuh ini membantu untuk melindungi, mengasing dan juga memberi sokongan kepada, lebih kepada organ-organ dalaman kita. Okay, right. Kita ada 7 cavity tubuh yang utama. We have 7 major body cavities. Okay, throughout the entire body, we have 7 major body cavities. Biasanya kita akan tengok daripada urutan atas ke bawah. Okay, daripada top to bottom. Okay, so first and foremost, we going to look at the first body cavity, iaitu the cranial cavity. Okay, so ni ada bahagian cranial cavity. And then secondly, the spinal cavity.
okay, the spinal cavity, okay, and then thirdly, the pleural cavity, right? Fourth, pericardial cavity, right? Pericardial cavity, right? And then kita jump into this side, okay, for a while, iaitu kita tengok bahagian kecil, iaitu dipanggil mediastinum. Yang kelima, yeah, the fifth one is the mediastinum, okay, alright, so it is a cavity in between lungs, the heart and also the spinal bone lah. Okay, so ini dah ruang dipanggil mediastinum. Okay, number six, the largest one with that we have abdominal cavity, this one abdominal cavity, and lastly number seven will be the pelvic cavity. Okay, right. So, kenapa pentingnya cranial cavity? Okay, as I mentioned earlier, okay, our body cavities is mainly to protect, to separate, okay, and also to support our internal organs. So, apakah organ dalaman yang berada dalam cranial? Okay, cranial ni maksudnya kawasan tengkorak kepala kita lah. Okay, cranial cavity formed by cranial bones, okay, formed by cranial bones and contains and also support the brain lah, okay. Contain, support and must protect the brain, okay? And then the spinal cavity ataupun the vertebral cavity formed by vertebral column, maksudnya dibentuk oleh beberapa bilangan tulang belakang, and contains the spinal cord and also the beginning of the spinal nerve, dan merupakan permulaan bagi saraf-saraf spinal, okay? Yang ketiga adalah pleural, okay? Sebutannya adalah pleural cavity, okay? Surrounds the lungs, mengelilingi paru-paru, and also it contains one specialized fluid dipanggil pleural fluid. Okay, maknanya pleural cavity ini adalah ruang, okay, khas di antara paru-paru. Okay, so di antara paru-paru ini ada ruang yang khas dipanggil pleural cavity, dan biasanya ruang ini akan dipenuhi dengan sejenis secair khas dipanggil pleural fluid. Okay, apa fungsi pleural fluid ni? Mainly to reduce friction lah. Biasanya secair pleural ni di antara paru-paru dia akan reduce friction, maksudnya mengurangkan geseran antara tisu paru-paru dengan tisu sekeliling lah. Okay, so sebab tu lah bila kita tarik nafas, hembus, okay, kita tak akan rasa pedih ataupun sakit, okay, di kawasan dada kita disebabkan oleh kehadiran cecair pleural. So cecair pleural ni dia sedikit sebanyak membantu melancarkan pergerakan tisu paru-paru dan mengurangkan geseran antara tisu paru-paru dengan tisu di sekelilingnya. Okay, yang seterusnya adalah pericardial cavity. Okay, it is a kind of cavity that surrounds the heart, iaitu sejenis cavity yang mengelilingi jantung kita. Okay, so bila mengelilingi jantung, dia pun ada cecair khas dipanggil pericardial fluid. So peranan ni sama dengan pleural fluid, iaitu to reduce friction between the heart and also to the surrounding tissues. Tadi menggunakan geseran antara paru-paru dengan organ lain. Ini pula pericardial fluid, dia menggunakan geseran antara jantung ke tisu yang lain. Okay. Seterusnya, mediastinum. Mediastinum, it is a central portion of thoracic cavity between the lungs and extends from the sternum to the vertebrae. Okay. Dia merupakan kawasan yang terletak di antara, kawasan tengah lah, yang terletak di antara tulang belakang, okay, dua paru-paru dan juga jantung kita. Okay. Right. Seterusnya, yang paling besar adalah abdominal cavity. Okay. Contains stomach, spleen, liver, small and large intestine. The serous membrane of the abdominal cavity is what we call as the peritoneum. Okay, biasanya kita panggil peritoneum. So, technically speaking, memang betul lah, abdominal cavity ini merupakan cavity yang paling besar dalam badan kita. Okay, yang mengandungi sebahagian besar organ-organ dalaman. Okay, seperti gastric ataupun stomach, spleen, limpa, hati, and also small and large intestine. Okay. Dan seterusnya yang terakhir adalah pelvic cavity. Okay, contains urinary bladder, portions of large intestine and also internal organs, lebih kepada sistem pembiakan kita. Okay, right. So next kita pergi pada levels of organization. Okay, so most of us kita dah faham lah, okay, bahawa kita punya cells, okay, is actually made up by several types of organelles. Okay, kita tak nak tengok peringkat molekular ataupun atomic dah, kita nak pergi ke arah pembentukan sistem lah sekarang ni, dan juga organism. Okay, so cells, tissues, organ, systems and organism, which is the highest level lah yang kita sekarang ni. Okay, right, kita teruskan lagi. Okay,
So tissues is a combination between among other tissues that creates an organ. Okay, so organ pula dia interact dengan sistem. Okay, that brings us into a level of highest level of organization, which is the organism. Okay, dalam arti kata mudah, kitalah okay sebagai organism yang sempurna, insyaAllah. Okay, so something that affects a system will ultimately affects all its component. Contoh, something that affects sistem jantung. Okay, kalau apa-apa jadi pada jantung kita, dia akan memberi kesan kepada sistem-sistem yang lain dan organ sistem yang lainlah juga. Right? Dan seterusnya kita pergi pada bahagian yang berkata terakhirlah, ini lebih pada pengenalan pada organ-organ sistem kita akan tengok nanti. Okay, so all together there are 14 organ sistem lah. Wah, banyak lah kat sini. Okay, so sistem organ ni ada 14 dalam senarai. Okay, kita akan tengok one by one. Okay, bermula pada semester ni dan hinggalah ke semester yang depan. Okay, so mungkin semester depan mungkin ada pensyarah ataupun pengajar lain yang akan tengok pada semester ni. So untuk semester 1 ni kita akan pilih je lah yang mana yang berkaitan untuk semester 1 dan seterusnya. Baki sistem-sistem lain ni akan you all semua belajar pada semester akan datang. Okay, right. So integumentary system, kita mulakan dengan sistem kulit. Sebab apa? Kulit merupakan organ yang terbesar. Okay, organ yang terbesar dalam kita punya sistem organ lah. Okay, sebenarnya. Okay, kita akan tengok nanti. Okay, and then skeletal system. Okay, skeletal system. Sistem tulang. Okay, right. And then muscular system. Sistem otot. Okay, nervous system. Sistem saraf. Sensory system. Okay, sebenarnya sensory dengan nervous ni dia actually ada perkaitan lah. Okay, so first you need to understand and you need to learn about the nervous system first, then you can simply understand about the sensory system. Okay, and then the blood system ataupun kita panggil the hematopoietic system, cardiovascular system, immune and lymphatic system, respiratory, okay, sistem pernafasan, digestive system, sistem penghadaman, urinary system, sistem urinary iaitu ni penghasilan urine lah ataupun air kencing, okay, endocrine system, okay, is executing about hormones, dan yang paling kompleks yang kita ada adalah reproductive system, okay, right. So untuk jantung, untuk cardiovascular system, kita akan tengok pada fungsi dan juga struktur jantung nanti. Okay, so kita akan belajar mengenai the heart, blood vessels and also the blood. Okay, and then kita akan pergi pada the blood system itself. Kita akan belajar mengenai plasma, blood cells, okay, red blood cell, white blood cells dan juga platelets. Okay, peran-peran dan semua. Okay, lymphatic system dia sebenarnya dia work together with immune system. Okay, so kita akan tengok lah. Okay, beberapa organ yang berkaitan dengan lymphatic system, terutamanya lymph nodes ataupun nodus limfa, lymph vessel, saluran limfa, spleen ataupun limpa. Okay, thymus. Okay, kita tengok lah nanti peranan thymus tu apa dia. Okay, right. Okay, so next the nervous system kita akan pelajari mengenai otak. Okay, iaitu brain, spinal cord, spinal nerve dan juga peripheral nerve. Okay, saraf-saraf spinal juga saraf-saraf periphery. Okay, right. So bahagian ni mungkin akan grab most of your attention kot. Sebab apa? Sebab kita akan belajar bahagian-bahagian otak dan juga setiap bahagian otak ni dia ada fungsi yang berlainan. Okay, ini pula adalah integumentary system. Okay, kita akan belajar mengenai lapisan-lapisan kulit. Okay, yang terdiri daripada tiga lapisan, epidermis, dermis dan juga hypodermis. Kita akan belajar mengenai jenis-jenis kelenjar peluh. Kita akan belajar mengenai kuku, tapi bukan nak buat manicure. Kita akan belajar mengenai struktur kuku, okay, dan juga subcutaneous layer. Okay, right. Respiratory system pula dia ke berkaitan dengan respiratory tract. Okay, trachea, larynx, kita punya vocal cord dan sebagainya. Okay, digestive system lebih kepada sistem penghadaman. Kita akan belajar daripada oral cavity sampailah ke bahagian large intestine. Urinary system, ini adalah sistem yang paling ringkas dan mudah. Kita hanya akan belajar mengenai struktur dan juga fungsi buah pinggang, ureter, pundi kecil dan juga uretra. Okay, muscular system agak kompleks sebab dia melibatkan 688 otot. Saya ulang, 688 otot. Okay, bagi pelajar nursing tidaklah ingat semuanya. Okay, right.
Okay, dan lastly adalah sistem pembiakan kita. Okay, and that's all for the lecture video content number one. Till we meet again for our next lecture video.